Ha. Ha tengok. Depan. Hai. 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 Tuh. Ha. Ingatkan mama tu duduk atas kepala dia. Hmm. Mana mama tu? Mana mama tu? Ha? Mana mama tu? Mama dah lari. Dah lari. Tu depan tu. Tahu. Pakistan ni lah. Dia tak Pakistan dua. Tapi dia Pakistan. Dia daripada Lahore. Lahore tu nama tempat dia. Dia punya airline nama Pakistan Buku Airline. Aisyah tak ambil ni. Tapi Kota Baru Tok Omar. dulu nama dulu nama Pakistan punya kapal. Jom kita jalan. Nak balik. Tapi tak. Apa? Dekat mana? Ha? Mana? Tu terbang tengok terbang. Ha. Panas. Dari mana? Jom supporter. Ada berapa belum? Tengok kat terbang turun. Oh ni, butterfly. Yang Kak Dai cari. Nak cuba berdiri. Dia nak cuba berdiri tapi licin. Sini. Oh, satu lagi. Sini. Dia tak pemandang. Nampak airplane. Syah, tengok mana airplane. Oh.
perlulah papa. Babu kat atas. Apa? Pergi bawah ke? Jom lah, nak pergi. Oh, papa perlu Aisyah. Tak perlu papa boleh? Aisyah tak perlu papa boleh? Sekarang air turun lah. Plane. Jom. Lepas ni ada Singapore Airlines dengan Pakistan. Terus dengan Pakistan. Abu, cepat. Dia dah bakar dia ekor main aku nak. Tekan. Unan tu. Oi, kita masuk kereta. Apa tak rasa dengan baju ni? Tak rasa dengan apa-apa. Dia gila tu. Aisyah, jom. Jom. Turun. Tak kaki kita ya. Bang. Aisyah. Ha. Saya takut. Oh, abang betul lah. Memang bawah sana tu memang. Laluan lah. Betul lah. Memang dekat betul lah. Oh. Ini daripada Kuala Terengganu ni. Tu, kamera. Ha. Aisyah, lepas tu mama. Penat. Kita masak albam. Ha. Tengoklah tu depan. Nak try pun tak orang tu sana. Naik duduk bawah. Ya lah. Dia bergambar yang cantik. Lipat tingkah. Ni.